Lagi satu gini. Eh. Dia takut dia tu. Lagi beres. Okey. Okey, Taufik. Taufik melampau. Sampai di tempat tujuan. Cantik dia punya bom tak ada. Jok belakang ke rumah belakang cantik. Okey. Betul. Sufi. Dah angkat beg mayor rumah kita. Jangan pernah. Jom. Hi, Wani. Hi. Taufik. Alex. Alex. Hi. Lagi satu gini. Eh. Lagi boleh saya. Okey, Taufik. Taufik melampau.
What we do here is go back.